Pak Ang. Kita pergi mana ni Pak Ang? Okay, hai, assalamualaikum. Hari ni kita nak pergi site visit untuk job wainscoting. Dan berlokasi dekat area Senawang je. Customer ni dah confirm order lah masa PKP dah deposit. So hari ni kita dah boleh beroperasi ni. Kita nak pergi site untuk ambil actual ukuran. Itulah. So, just santai je kita nak buat vlog. Pergi site visit sempena first site visit kita. Selepas pembukaan bagi sektor pembinaan. Okay, jom let's go. Pinggiran Senawang. So Zira, mask on. Nah, pergi jumpa customer. So ni barang yang perlu bawa, measuring tape, lepas tu apa? Sample kayu wainscoting lah. Lepas tu nak sketchbook. Alright, jom let's go. Belum buka. Okay. Oops. Assalamualaikum. Sebagai contoh, kalau design tu half bottom, kita akan buat macam ni. Di dinding dia panjang ni. So, nanti kita akan buat frame dia macam ni. Frame dia. So ini akan ada kat atasnya tu. Satu lah. So standard tinggi ni kita akan buat 3 kaki lah daripada lantai untuk frame. Lepas tu lagi satu, bila balik ni saya akan start untuk buat drawing. Maksud tu drawing macam ni, saya akan sketch. Nanti saya akan send pada Puan. Kalau Puan approve, dari segi kotak tu mungkin Puan kata tapi macam kecil sangat, saya nak lebar sikit. Nanti saya akan adjust lah, boleh 2 kali amendment. Kat situ, once segala design tu Puan dah approve, boleh proceed. Tim kami akan fabricate. Fabricate tu ambil masa dalam 3-4 hari jugalah untuk ruang yang tak banyak macam ni. Tapi nanti untuk pemasangan saya akan inform awal lah, bila-bila sekian hari bulan tarikh. Okay, so kita dah pun buat site visit ke rumah Puan Zaidah. Smooth je semua perjalanan sebab dia memilih untuk membuat wainscoting half bottom saja. Cuma 2 dinding tambahan dengan 3 dinding lah. 3 dinding lah totalnya. So, Farah nak bagi sedikit ucapan lah. Okay, dekat rumah ni kita sekejap je lah buat site visit tu sebab quotation yang diberikan sebelum ni, maklumat dari segi tinggi dan segi panjang dia semua betul bila kita ambil ukuran tadi. So kita tak payah amend quotation. Balik saya akan proceed untuk buat drawing. Mana drawing tu based on yang ni lah. Dah nampak kan? Nampak? Macam ni, drawing ni. Saya akan buat design, 2D design. Okay, tu je. Bye-bye. Okay, salah satulah sebab smooth. Dia kira sendiri tu rumah ni. Dia kira sendiri. So kalau macam anda nak buat wainscoting, kira je sendiri pakai measuring tape. Beli je dekat DIY. Ni pun beli kat DIY. Dalam berapa ringgit je anda boleh ukur sendiri. Nak ukur benda lain akan datang pun boleh juga. Ukuran measurement dinding anda, just bagi dekat kita. Dia mudah kan sebab dia dah ukur sendiri. Bila dah ukur sendiri, dia bagi tahu siap-siap ukuran dekat cantik wall. So kita boleh bagi quotation, kita quote, dia buat depo. Okay, deposit payment. Kita datang ni, site visit ni dia dah tak perlu bayar dah. Dia dah inclusive. Okay, dah inclusive service. Cuma kita nak check balik betul ke tidak. Betul. Tapi kalau anda tak firm lagi dengan ukuran, kami pun tak ada bagi, anda belum book untuk bayar lagi kan. Untuk site visit kena bayar RM150 per site visit. Yes. Yelah, saya dah nak memandu dah ni. Okay, bye-bye. Tali kacau, Abang? Tak boleh. Tali kacau. Abang, tali berhenti. Tak boleh berhenti.
So tadi kita orang lepas habis set visit, singgahlah kejap halang dekat apa pinggir Senawang tu kan, Kopi Hainan ni. So kita ambil lah minum ni dengan cuaca panasnya lagi kan. Apa lagi ni nak buat coffee.